I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time. I must be blind. I guess I couldn't trust you, 'cause all you did was lie. Oh no, I have to get you off my mind. Okay, assalamualaikum guys. Lama. Ini kembali lagi kita ni. Pula ini. Take kedua. Macam biasa guys. Kajak spesies kita adalah Tenggiri. So, nak cari umpan. Cari umpan dulu. Dah kita cuba toleh. Tapi pangkal kita pangkal ni dari pun lah. Lepas kita tidak buka bawah. Baik, apa-apa tunggu tengok apa hasil kita ini. Pulau Redang. Ni lah tengah petiang. Ah,
Ada apa? Ada. Ah, tu dia. Alhamdulillah. Ini dia kita. Ah. Tu dia. Ha. Dah. Petang nak cari. Okay. Apa-apa. Bekek. Oh, banyak ni. Bekek yang gila. Ni tak pelik. Ya, tak banyak ni. Hari ni kita main Pulau Redang. Tu tengok tu. Oh, mesti ya. Pok aloi. Pok akan dia. Pok dah tahu apa mula. Tadi dah tahu ni. Pok dia. Okey. Pak elu oi. Lagi ni. Tengok pak elu ikan. Aduh. Tak mau lagi. Guys, tu je trik kita. Dua ekor. Oh, makan banyak kali tengok ikan. Alhamdulillah rezeki lah guys. Pok kita makan kali tau. Ha? 4 kali. Oh, 4 kali makan. Tu batu ni. Ha. 4 kali makan guys. Berkat. Oi, memang seronok lah kalau kat pulau ni. Tengok. Hai, siapa yang rasa nak main area Pulau Redang ni, nanti saya akan letak nombor telefon Tekong dalam ni. Okay, kepada yang baru tengok channel tu, jangan lupa guys subscribe, like dan komen. Apa tunggu untuk next video. Okay, bye.